Peniaga kelapa dan santan di Terengganu mendapatkan bekalan daripada luar negeri itu bagi mengimbangi harga santan sepanjang bulan Ramadan sehingga Aidilfitri. Mereka mendapatkan bekalan kelapa dari Kelantan dan Indonesia sejak awal Jun bagi memastikan bekalan santan dan kelapa parut mencukupi untuk menampung permintaan semasa. Tinjauan mendapati kebanyakan peniaga mengambil langkah menyimpan stok kelapa yang banyak bagi memastikan bekalan tidak putus. Menurut peniaga santan Wan Muhammad Syukri Muda, beliau mengambil bekalan kelapa dari Kelantan dan Indonesia. Menurutnya, setakat ini peniaga memasarkan santan pada harga biasa, iaitu RM8 sekilogram. Bekalan kelapa di Terengganu mencukupi untuk kegunaan pada hari raya. Jadi harga tu mungkin maintain je lah, RM8 sampai ke hari raya. Lepas tu sekarang ni macam bekalan ni kita ambil daripada Kota Baru, lepas tu daripada Indonesia. Kalau daripada Terengganu ni harga dia mungkin tinggi lah sikit pada Kota Baru tu. Sebab tu kalau kita ambil bekalan daripada Kota Baru, mungkin kita tak boleh jual lah harga RM8 ni. Mungkin jual RM10 kot. Bekalan santan. Bulan Ramadan boleh lah, mana bertambah lah. Cukup lah. Setakat ni cukup lagi. InsyaAllah aku cukup lah. Beza dapat apa lebih sikit. Lebih lah kuasa. Hari biasa kurang. Banyak puan banyak lah sikit. Tak nak harga biasa je. Puasa pun biasa je. Bagi peniaga, pendapatan mereka bertambah setiap kali menjelang musim perayaan dan terpaksa menyediakan lebih 1,000 biji kelapa sehari untuk menampung permintaan yang meningkat mendadak.